lagi tak hadir ARN tu. Atas apa kengkangan tuan-puan, saya faham. Saya faham kengkangan tuan-puan. Tuan Mentor Zulkifli kata apa? Semua alasan dan kengkangan tuan-puan adalah betul. Tapi ianya tidak membantu bisnes tuan-puan. Tak ke mana kita. Bisnes public goal, kita buat laju-laju, sekali saja fast and sharp, lepas tu kita slow down. Bukanlah kata kita kena kerja macam kebau ni, sampai forever keliar lahat. Tidak. Tapi suatu hari nanti, tuan-puan akan bekerja kerana tuan-puan nak bantu orang lain saja. Duit bukan lagi isu tuan-puan. Itu yang kita nak tuan-puan.